Kita lah lapor pada ketua polis, balai polis. Tindakan tu rasanya macam tak ambil ataupun lambat. Laporan polis dah dibuat, tapi kedai judi haram masih lagi beroperasi sehingga kini. Itulah yang berlaku di dalam video ini, apabila penduduk sekitar Kampung Melayu Majidi Johor mula hilang sabar melihat kedai judi haram masih lagi beroperasi di kawasan perkampungan yang mana kesemua penduduknya beragama Islam. Kedai tersebut juga seolah-olah kebal hingga berani menjual minuman keras tanpa menjaga sensitiviti penduduk setempat hingga membuatkan penduduk mula hilang sabar. Tutup. Tuan Haji, minta sikit pendapat Tuan Haji. Yalah, inilah dia masalahnya kan. Bila ada unsur-unsur maksiat dalam kampung Melayu yang 100% Melayu ni. Saya ada banyak jumpa zaman-zaman ketua polis ni. Tapi saya rindulah zaman ketua polis Dato' Ayub. Masih Dato' Ayub ada ni, walaupun masih musim PKP. Lepas tu, PKP dah buka, dia tutup semua. Lepas tu dia dah tak ada, buka balik. Saya bukan cakap ketua polis Johor yang sekarang ni tak betul. Tapi contoh ada. Kenapa time Dato' Ayub tak ada, time ni sekarang ada. Ini yang saya tak tahu. Kalau saya salah, apa betulkan lah. Kita dah buat laporan pada ketua kampung. Kita dah lapor pada ketua polis, balai polis. Tindakan tu rasanya macam tak ambil ataupun lambat. Ini terpaksa penduduk kampung selepas solat Jumaat nak menegakkan syiar Islam, terpaksalah buat kerja sendiri. Tapi kita bukan nak bergaduh, kita nak tunjukkan bahawa kita ni nak jaga kampung kita supaya jangan ada benda-benda yang masalah yang Allah akan hantar musibah bala. Okeylah, itu yang saya bacakan.